Okay guys, ladies and gentlemen, to the Datuk, Datin, Tansri. Tak payahlah. Bersama Wan lagi dalam YouTube channel Siti Mall Sport dan Izoa Channel TV. Okay guys, so apa yang kita ada kat sekarang kat Siti Mall Sport? Kita ada sebiji jenta Mercedes-Benz A180 SE. So apa yang kita dah buat? Kita buat full conversion to AMG A45 body kit guys. So kita dah convert front bumper Kita dah convert front bumper A45. Kita masuk tadi dengan GT Green. So ni GT Green Chrome Black. So kita dah convert bumper depan. Okay, setengah kedai buatan Malaysia, mana-mana kedai lah, dia akan bagi body kit, front bumper tak include sekali dengan A45 kanat, A45 adapt. Dekat sini Mall Sport kita bagi sekali dia punya A45 kanat dan adapt satu set dengan bumper sekali kita masukkan. So ni keistimewaan yang kita ada dekat City Mall Sport Bandar Hassan Way. After that, side skirt side skirt kiri kanan ini side skirt A45 kiri kanan dengan Edition 1 punya side sticker. So ni dia full set sama belakang, full set sama belakang. Lepas tu kami dah pasang ni dia A180 ataupun model A-Class. Anda wajib untuk pasang A45 spoiler. Kalau tak nak, kereta anda nampak macam Bolton Satria. So ni dah dia A45 spoiler. Wajib pasang, wajib pasang. Kalau tak, kereta korang nampak macam Myvi. Tak ada, Myvi pun dah ada pakai A45 spoiler dia, modified. Lepas tu, rear bumper, rear bumper A45 masuk sini dengan A45 rear diffuser, diffuser satu set. Lepas tu AMG emblem dan star. Full set kita ada kat City Mall Sport Bandar Sunway. Jadi, kalau korang berminat dan korang mempunyai kereta A-Class, nak convert body kit, nak cari carbon fiber bus exterior dan interior, boleh terus datang ke City Mall Sport Bandar Sunway. Kita ada pelbagai sisi menarik untuk korang kat luar sana. Okay, ciao.